Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali ke channel abang Selamat hari raya, ha, belum apa-apa abang punya kowe dah bertukar jadi merah <laughs> Sebab dia macam tahu-tahu je abang nak ceritakan kisah seram Tapi hari ni abang nak sampaikan 4 kisah Kesah pertama dan kesah yang kedua adalah gabungan daripada sebenarnya pengalaman orang yang sama tapi abang pecahkan dua sebabnya senang abang nak tengok balik note supaya tak ada terjadi kesalahan cerita. Cerita ketiga dan cerita keempat adalah cerita yang berlainan. Cuma abang uh, bersyukur sangat-sangat semakin hari semakin ramai yang menonton video abang, pada masa yang sama semakin ramai yang beli t-shirt yang abang reka sendiri dan juga sambal yang abang jual sebabnya itu semua adalah satu bentuk sumbangan abang lah kepada masyarakat semua kan. Okay, jadi tanpa berlengah panjang, ha, jadi sambil-sambil kita driving balik rumah kerja daripada tempat kerja ataupun sambil-sambil jahit baju. Oh, sebelum tu, abang ada dapat komen yang mengatakan, boleh tak nanti kalau abang buat t-shirt versi baru, Uh, fikirkan tentang orang yang bertudung sebenarnya abang langsung tak terfikir tentang orang bertudung waktu abang buat t-shirt yang pertama sebab itu abang letak nak dijadikan cerita dekat atas jadi kalau orang yang pakai tudung bila pakai Baju yang nak dijadikan cerita Tulisan tu tak nampak Jadilah nantilah Abang bincang-bincang lah Dengan adik perempuan abang Sebab orang perempuan kan Selalunya kreatif kan Sebab dia pun pakai tudung Kita cuba cari idea Macam mana nak buat t-shirt Supaya orang yang pakai telekom, telekom pula, Pakai tudung Boleh nampak tulisan tu Walaupun dia pakai tudung Still boleh nampak Mana tahu waktu-waktu Walaupun pakai tudung labuh, labuh Mungkin t-shirt tu Waktu dipakai Dan dipakai dengan tudung tulisan tu masih lagi boleh nampak mana tahu kan nantilah abang bincang-bincang lah dengan adik perempuan abang sebab adik perempuan abang ni kreatif sikit berbanding abang abang ni dah berkarat sikit ok jom kita teruskan dengan cerita yang pertama Cerita yang pertama ni disampaikan oleh seorang budak perempuan tapi abang gunakan kata ganti nama lain iaitu Dalilah. Berlaku pada tahun 2016 kalau kat tak silap abang dekat Kuantan Pahang. Berlaku dekat sekolah dia. Sekolah adalah sekolah asrama penuh. Kita kembali semula. Ha, waktu cerita kali ni boleh mengenang-ngenang lah pada kawan-kawan penonton-penonton yang pernah duduk asrama boleh tahu keseraman cerita ni. Kisahnya Waktu 2016, Dalilah ni duduk dekat satu sekolah, duduk asrama. Dan asrama dia ada tekatan 4 dengan tekatan 5 je. Tekatan 1 dengan sampai tekatan 3 tak ada. Jadi dengan kata lain, sekolah tu tidaklah terlalu besar sebab hanya menempatkan dua tingkatan sahaja. Waktu tu Dalilah baru lagi masuk dekat sekolah tu. Dan sebelum ni Dalilah sekolah luar, sekolah biasa. Jadi bila dia masuk sekolah yang berasrama ni boleh kata kadang-kadang rindulah kepada keluarga kan rindu kepada keluarga. Jadi disebabkan perasaan rindu kepada keluarga tu kalau berlaku sedikit perselisihan faham dengan kawan-kawan satu sekolah memang senang terasa hati sebabkan jauh daripada keluarga kan. Abang pernah merasainya walaupun waktu tu abang dekat kolej sudah tua-tua rasa -tua, homesick. <laughs> tak apalah okay, kita balik pada cerita jadi dia kata pada 2016 tu waktu tu dia tekatan empat dan Uh, dekat sekolah dia ada satu program prep ataupun program uh, study beramai-ramai bermula daripada pukul 9 iaitu selepas isyak menganjak sampai pukul 11 jadi nak jadikan cerita pada satu malam tu, dia bergaduhlah dengan beberapa orang kawan kelas dia yang sama-sama tekatan 4, jadi waktu dia turun pergi belajar yang dikatakan prep tu kan, dia pergi belajar dekat satu dewan yang disediakan pihak sekolah, hati dia tak tentu teram, rasa macam sakit di hati tapi dia sebenarnya tak tahu blok bangunan tu adalah blok yang dah lama ditutup dan baru dibuka waktu diorang semua mendaftar dia tak tahu dalilah tak tahu jadi dia eh, ini adalah core kepada cerita eh. Jadi dia pun pergilah prep macam biasa. Selalunya dia akan berkumpul bersama-sama dengan kawan-kawan dia. Sama-sama belajar, sama-sama turun, sama-sama naik ke ke asrama, sama-sama turun ke bilik prep nak pergi sekolah kelas sama-sama. Tapi disebabkan dia terusik sebab dia terkenang mak ayah dekat kampung, dia rasa kawan dia cakap sikit je dia dah terasa hati disebabkan tu kali ini dia tak turun prep sama-sama dengan kawan-kawan dia. Kawan-kawan dia pergi dulu. Jadi disebabkan dia ni pergi terlewat, dialah yang ditugaskan untuk tutup semua lampu yang ada di kawasan asrama. Sebab ini adalah salah satu cara cikgu-cikgu nak memantau kalau ada murid-murid yang tak nak pergi prep ataupun tak nak study sama-sama dekat dewan yang disediakan. Jadi lepas kawan-kawan dia dah turun dan Lila pun tutup dah semua lampu dan baru turun. Waktu dia turun ke bawah iaitu Dewan Prep tu letaknya tingkat satu tingkat ground floor lah dia punya asrama dalam tingkat yang sama iaitu uh, dalam bangunan yang sama tapi tingkat yang berlainan dengan kata lain tingkat asrama dia dia tidur dekat tingkat 3 tapi dewan prep tu ada dekat ground floor ataupun tingkat paling bawah sekali. Lepas dia tutup-tutup semua lampu dekat level 3 tu dia pun berlarilah ke bawah. Tapi waktu dia berlari ke bawah dia rasa macam meremang lain macam rasa macam seram sejuk tapi seram sejuk tu dia tak buat hirau aja sebabnya dia dah sakit hati ni dengan kawan-kawan dia duduk tadi mengata-ngata dia sebenarnya kata Dalila tak adalah mengata apa sangat tapi dia betul-betul rasa jauh hati terasa hati pada waktu tu mungkin sebab rindu dengan kampung halaman jadi dia pun turun lambat sampai dekat dewan prep ikutkan perasaan hatinya dia nak sama-sama dengan kawan-kawan dia tau dia nak duduk kat meja dengan kawan-kawan dia, dia nak bercerita dengan kawan-kawan dia engkau tahu tak tadi masa aku tutup lampu aku rasa macam ada bayangan gelap nak cerita macam tu tapi disebabkan dah terasa terasa hati tadi tu boleh kata gaduh-gaduh manja dengan kawan-kawan tu dia duduk meja lain seorang-seorang yang lain duduk yang kawan-kawan dia -kawan yang lain duduk meja lain jadi dia study lah seorang-seorang start daripada pukul 9 jangka-jangkanya pukul 11 baru habis tapi disebabkan dia tengok kawan-kawan dia tergelak-gelak tergelak-gelak dan dia ni pula tengah stres tengah sakit hati dalam hati dia cakap kawan-kawan dia ni tak simpati ke kat dia dia tengah sakit hati macam ni sedap pula nak bergelak-gelak ketawa jadi waktu patutnya prep daripada pukul 9 sampai pukul 11 pukul 10 Dalilah dah tetap pendirian dia terus nak naik dekat atas asrama maksudnya dia naik ke asrama dia bawa lambek dia nak study dalam bilik dia buat kerja sekolah dia dalam bilik tak ingin dia tengok kawan-kawan dia duduk tergelak gelak happy pula kawan-kawan dia sedangkan dia tengah merokot hatinya tengah sakit hati tu jadi tepat pukul 10 malam dia bungkus-bungkus beg -bungkus dia dia terus bawa naik atas tingkat 3 berlarilah konon-kononnya macam kesedihan ni lari-lari lagi sampai ke atas keadaan waktu tu memang betul-betul gelap sebabnya semua pelajar tengah turun dekat Dewan prep dan tidak dibenarkan untuk menyalakan lampu. Kalau lampu dinyalakan, jadi cikgu akan tahu ada student yang ponteng prep. Jadi akan didenda. Jadi nak elak daripada didenda sebab dia ni pun bukan anak orang senang dan denda tu pula selanjutnya dalam bentuk duit 10%, 2%, eh 10%, 2% itu duit juga kan. Jadi nak elakkan daripada didenda, dia tak nak buka lampu. Dia pun dokong beg dia, dia naik tingkat tiga, dia pun berjalan lah Orang oh, oh, marah lah ni. Macam marah tu. Oh, lah. berengos, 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 Berjalan. Tapi dia punya katil, dia punya bilik terletak dekat hujung bangunan. Jadi dia berjalan melintasi banyak bilik-bilik. Dan kebanyakan bilik-bilik itu semua tidak ada pintu. Hanya dipisahkan dengan papan plywood. Maksudnya dengan dinding papan. Dia pun berjalan-jalan-jalan sampai dekat hujung bilik dia. Dia pun buk buka beg bila buka beg dia hempas beg tu dekat lantai pada masa yang sama dia dengar oh uh, seram abang pada masa yang sama dia dengar ada benda jatuh di atas katil dan benda tu berbunyi dekat-dekat dengan bilik dia waktu tu dia tiba-tiba rasa meremang macam mana boleh bunyi pula kalau benda jatuh atas katil Dalilah cakap katil dekat asrama tu dilapisi dengan papan baru diletakkan tilam bukannya di lapisan bawah papan tu pula bukan jenis yang lobang-lobang tapi papan plywood solid lepas tu baru dia letak tilam atas dia jadi kalau ada benda jatuh ke atas tilam memang bunyi kerempong kuat gila nak jadi cerita waktu dia letakkan beg tu kat lantai time tu lah benda tu jatuh jadi dia pun tak tangguh-tangguh dia pun cari dari mana datangnya bunyi tu yang diingat mungkin kawan-kawan dia nak buat prank sebab tadi dia kan dah merajuk kan Mungkin inilah salah satu cara kawan-kawan dia nak mujuk hati lah kata Jadi dia pun pergi lagi lah cari mana datangnya bunyi tu Tiba-tiba dia nampak daripada jauh Dekat atas katil Ada seorang lelaki kurus Dan agak tinggi Berdiri atas katil Waktu tu dia tak tahulah ini kawan dia atau bukan Cepat-cepat dia cari uh, suis lampu. Dia nyalakan suis lampu. Memang lepas lampu ternyala, dia nampak lelaki kurus yang berdiri atas katil, mukanya hitam, badannya hitam tapi dia tak nampak lelaki tu pakai baju apa. Waktu tu dia punyalah takut dia berlari keluar daripada asrama, pergi ke bilik prep balik. Dan bila dia sampai dekat bilik prep kawan-kawan dia semua tanya apa sebenarnya yang berlaku tapi dia tak nak cakap. Dan selepas pukul 11, dia pun naik ke asrama bersama-sama dengan kawan dia. Dan pada waktu itulah dia tanya, "Korang ada prank aku ke tadi?" Lepas tu kawan dia cakap, tak ada. kita semua dekat" pray apa sebenarnya berlaku. Lepas tu dia kata lepas ni aku tak naklah merajuk-merajuk dengan korang lagi sebab tadi aku nampak ada lembagi hitam dekat atas katil si kononnya oh eh? si Amalina, pucat muka Amalina. Ada hantu kata katil laku. <laughs> Kalau abang jadi Amalina pindah katil abang. Dan lepas tu dia kata cerita lah dia nampak benda hitam Dan benda hitam tu hilang selepas dia buka lampu selang beberapa minit Baru hilang Dan cerita tu kecoh satu asrama Semua orang ketakutan pada waktu tu Dan itu adalah penamat cerita yang pertama Sekarang abang sambung dengan cerita yang kedua masih lagi berkenaan dengan pengalaman Dalila sewaktu bersekolah di sebuah sekolah di Kuantan Pahang tahun 2016 waktu tu dia tekatan pan. Jadi lepas kes yang pertama tu dia nampak ada benda hitam dekat asrama tu dia rasa macam nak berhenti dia daripada sekolah tu dia nak balik rumah dia kata dia tak nak sekolah asrama tapi bila dia fikir-fikir balik inilah antara peluang yang diberikan oleh Allah Ta'ala pada dia supaya dia jadi orang pandai supaya dia dapat mengubah nasib keluarga jadi dia kuatkanlah perasaan tu untuk terus bersekolah dekat situ dan disebabkan hari-hari yang berlalu tu dia rasa macam rindu dengan ayah dengan emak, dengan adik-beradik mana-mana yang duduk asrama mestilah pernah rasa benda ni kan kita panggil homesick orang oh, cakap hing sop <laughs> homesick jadi, penahlah rasa perasaan tu jadi, hari-hari yang berlalu tu lebih banyak muram dan bila lebih banyak muram kawan dia perasan salah seorang kawan dia perasan Perubahan yang berlaku pada diri Dilailah dalilah Dilailah dalilah dan kawan dia ni abang letak namanya Wana. Salah satu nama yang dicadangkan oleh penonton-penonton semua. Jadi Wana tanyalah dengan Dalila ni kau kenapa ni muka kau murung-murung macam ni. Lepas tu Dalila cakap lah aku hari tu kan kena dengki dengan makhluk entah apa benda warna hitam tu. Jadi sejak daripada tu perasaan aku nak berhenti sekolah dan nak balik rumah nak bersama keluarga tak nak sekolah kat sini lagi memang betul-betul tebal. Betul-betul memang naklah balik rumah tapi warna pujuklah lah, janganlah macam tu bukan kau seorang je yang jauh pada rumah kita orang semua jauh pada rumah jadi bila dengar pujukkan macam tu lembut jugalah hati dalilah bila warna pujuk dan dalilah buat request lah Wana boleh tak malam ni aku tidur dengan kau kita tidur satu katil lah tu Wana tanya kenapa sebab dia kata kat kampung dia banyak tidur dengan adik perempuan dia jadi disebabkan Wana tu badannya agak kecil dia anggap Wana tu macam bayangan-bayangan adik dia jugalah jadi bila Wana dengan permintaan daripada Dalila, Dalila tu Wana kata ah, tak ada masalah ok je boleh je jadi sebelum tidur kita boleh borak-borak cerita-cerita dia kata tapi tak tahu Dalila tak tahu ini adalah permulaan kepada kisah seram yang kedua yang buatkan dia terkenang-kenang sampai sekarang ceritanya jadi malam tu Wana pun teman lah Dalila tidur ni semua, ni semua tekan tampak ni mikirnya macam baru-baru kenal lah ni jadi Wana teman lah Dalila tidur sambil nak sebelum nak tidur tu borak-borak lah dia orang macam-macam cerita kucing yang kambing yang ya unta semualah dia cerita lah sama-sama kau ada bela unta kau ada bela apa jadi bila dah banyak-banyak cerita tu dah dah sampai menganjur ke tengah malam tau macam pukul 12 lampu semua dah tutup kebanyakan budak Dah, dah tidur tapi dia orang ni rancak berborak dia lah kawan kan nak jadi cerita pula pada waktu tu memang cuti dia kata jadi cerita-cerita tu daripada cerita biasa dia termasuk kepada cerita yang scary Mary ya, dalam abad yang guna perkataan tu jadi, Wanah cakap, kau nak tahu tak aku ada satu cerita scary Mary? Kata, kata Dalilah cerita apa? Kau janganlah cerita yang seram-seram. Kita lah lah, semua orang dah tidur. Kita je duduk cakap cer cer cerita kat sini. Tak, tak, tak. Dia kata ni tak adalah seram sangat, tak adalah scary Mary sangat. Tapi, sajalah aku nak cerita kat kau. Lepas tu, Dalilah tanya, okelah okay cubalah cerita. Mana tahu kalau aku seram, uh, aku beritahu kau. Dia kata, macam ni kata Wanah, aku sebenarnya keturunan panglima tergelak dan waktu tu panglima apa panglima apa yang kau keturunannya aku tengok kau ni sama kecut dengan aku maksudnya sama-sama penakut panglima agak-agak lah kau iya pun nak turun panglima Wana bercakap betul-betul kata betul aku ni keturunan panglima daripada sekian-sian susu galuh sekian dulu tok nenek moyang aku lawan apa tu uh, gajah sebelah jari je Agaknya macam tu lah panglima, panglima zam dulu lah kan. Dia sebelah jari je tolak gajah, gajah tombang. Minta tolong, minta dibangunkan. Kata. Jadi, iya-iya di Lala cakap. Iya-iya lah kau ni. Okey, apa bukti? Apa bukti kau ni adalah keturunan panglima? Kata Wana, aku keturunan panglima dan semua keturunan panglima daripada Tok Nenek Moyang aku, kami dijaga oleh satu makhluk alam goib alam gaib. Jadi dengan kata lain, senang ceritanya pendamping lah. Semua keturunan-keturunan wana ada pendamping. Waktu tu Dalilah dah macam, Dalilah dah macam, eh, jangan-jangan betul Minah ni cakap. Okeylah, uh, apa buktinya dia kata. Wana cakap, Dulu dia memang tak nak pendamping dia. Dia rasa pendamping ni macam menyimpang daripada agama. Tapi semakin dia menolak pendamping ni, semakin banyak cakaran yang ada dekat badan dia. Lepas tu Dalila cakap dia betul, -betul ke badan kau ada penuh dengan cakar bala ke? Wana pun bangun selak baju dia maksudnya tak adalah selak semua selak di bahagian-bahagian tertentu bahagian pinggang bahagian belakang memang ada tiga cakaran itu kalau cakaran tu muncul kalau warna tak nak berdamping dengan benda Allah tu maksudnya halau benda tu daripada dia lepas tu Dalilah gila alai macam kau punya cakar ni lepas tu Dalila cakap, jangan-jangan kau kot yang buat cakap tu. Lepas tu duduk kata-kata kau -kata ada bela uh, pendamping lah apa keturunan panglima semualah tu. Marah Wana bila Dalilah cakap macam tu. Dia rasa macam kecil hati. Kenapa Dalilah tak nak percaya apa dia cakap. Dia dah bercerita bersungguh-sungguh alam dah ni. Lepas tu Dalila cakap jomlah janganlah rigau kau nak nak panglima apa pun nak cakar apa pun uh, keturunan kau banyak pendamping ni yang penting jomlah kita tidur dah malam. Tapi pada waktu tu Wana rasa macam kau ni tak nak percaya aku. Tak apa kalau kau tak nak percaya moga-moga kau mendapat hidayah katanya. <laughs> Jadi waktu tu Dalila macam gila ah. Bet, ya betul Wanah ni kan nak menyumpah aku ke apa tak apa dia kata mungkin oh, betul apa yang Wanah cakap kata Dalila, jadi dia pun tidur lah malam tu tak sangka apa tindakan Dalila untuk tidak mempercayai Wanah menyebabkan dia mengalami satu peristiwa pelik tengah-tengah Dalila tidur dekat atas katil sebelah Wana ni tengah-tengah dia tidur tiba-tiba dia rasa penat kaki dia dia pun buka mata Korang tahu, dia tengah berdiri rupanya. Dan dia bukan berdiri dalam bilik, tapi dia berdiri dalam bilik air dekat blok dia. Dan bilik air itu terletak di hujung asrama. Memang paling hujung. Waktu tu bila buka mata, dia rasa, kat mana aku ni keadaan gelap gila? Eh, ini kat mana? Tiba-tiba tengok ada mangkuk tandas. Jadi dia tahulah yang dia ni dia dalilan ni tahulah yang dia ni ada dekat dalam tandas. Dia pun buka pintu tandas, dia pun terus berlari. Waktu dia berlari tu dia menangis, ketakutan macam mana dia boleh berdiri dekat dalam mangkuk tandas. Ma. Macam mana dia boleh berdiri dekat dalam tandas? Dia berlari sambil menangis minta tolong, tolong, tolong. Dia berlari sampailah dekat asrama dia. Bila sampai dekat asrama semua orang tengah tidur. Ada budak yang terjaga, tanya kau kenapa Danila Menjerit-jerit Lepas tu dia dah kesedihan Dia cari katil dia Dia tengok dekat katil-katil dia Ada Wana Dia pun kejut Wana Dia tanya Engkau ke yang buatkan aku Duduk, -duduk dalam bil air sorang-sorang Wana ni yang dengan tak tahu ujung pangkal bangun Kau kenapa cakap Kau kat mana tadi Tak tiba-tiba tadi aku tengah tidur Aku bangun tengok-tengok Aku dah ada dekat depan tandas Dalam tandas Depan mangkuk tandas Cantiknya posing Siapa yang buat Wana cakap dia pun tak tahu siapa yang buat. Tapi selepas eh, 2 3 hari lepas tu, malam tu lepas tu dia orang betul tidur lah kan. Wana eh, apa tu Dalila sedih gila pada waktu tu dia mengucap aja Dia rasa ketakutan. Tapi selepas 2 3 hari bila dia fikir balik, benda tu terjadi bila Dalila gelak-gelak kan Pendamping yang ada pada wadah Mungkin itu adalah puncanya Agaknya pendamping tu hangkat si Dalilah Letak dekat dalam tandas Gelak-gelakkan aku kan Ngadap kau tandas Kata si baik dia tak muncul Kata Dalilah Dia letak dalam tandas Tapi dia kata dia cuba ingat-ingat Dia pergi berjalan kencing ke tak ada dia, dia ingat memang dia tak kencing malam tu Dia tak ada niat-niat nak kencing Memang dia tengah tidur Cuma tiba-tiba kaki dia rasa penat Rasa lenguh. Rupanya dia dah berdiri selama beberapa jam dekat dalam bilik air daripada pukul katakanlah dia tidur pukul 1 tiba-tiba yang dia sedar dia dalam tandas tu pukul 3 bahawa 2 jam berdiri memang penat lah kan jadi itu menjadi peristiwa yang dia berhati-hati bila nak bercakap tu utama dalam apa juga, apa juga perkara takut-takut apa yang dicakap tu nanti bagi kesan sepingan pada dia terima kasih Dalila sebab sudi bagi cerita yang pelik bagi abang Cerita yang ketiga ni adalah pengalaman seorang budak lelaki. Nak kata budak ni tak adalah budak sangat. Berlaku lebih kurang tahun 2009 dekat satu politeknik di Pahang. Tapi abang tak boleh nak beritahu politeknik mana untuk menjaga sensitiviti. Takut-takut jadi fitnah nanti. Oh sebelum tu. Banyak juga yang komen cakap suara abang macam Uh, Pak Nil, uh, tak kisahlah Suara macam Pak Nil pun bersyukur juga Yang penting, mana tahu kan abang boleh Kaya macam Pak Nil <laughs> Sebab berkat suara sama, ok kan uh, Jadi hari ni abang pakai baju Ketat sikit, maklumlah dah pergi gym semula Sayang, kalau tak tunjuk badan <laughs> Taklah, bukanlah Sebab ni baju lama, dah lama tak pakai Lagipun abang baru pergi gym semula selepas 6 bulan abang tak pergi gym duduk buat senaman dekat rumah je ok ceritanya berlaku pada tahun 2009 dekat Politeknik di Pahang Cerita dia macam ni. Syah ada enam orang sahabat sama-sama termasuk dengan dia. Ada enam sahabat baik. Dan diorang ni memang terkenal di kalangan kawan-kawan di Politeknik tu sebagai budak-budak yang memang ekstrim. Bukanlah ekstrim baik tapi ekstrim ala budak-budak polis kan. Politeknik. Abang pun pernah muda. Kita-kita semua pernah muda. Ia merokok. Tapi abang tak pernah rokok lah. Merokok, menyanyi, Uh, waktu tu diculis minum air ketum, uh, geng minum ketum beng, geng, geng nyanyi, beng, geng main gitar, geng merokok, geng borak-borak tengah malam dan juga geng pergi uh, fly, kalau fly tu uh, dalam zaman-zaman cakap fly zaman sekarang cakap apa eh pergi keluar sekolah tanpa keizinan melebihi pukul 12 malam. Okey. Jadi politeknik ni dia ada undang-undang. Pelajar tidak boleh keluar daripada dari daripada politeknik daripada kolej melebihi pukul 12. Jadi kalau pukul 12 semua orang memang dah kena ada dekat dalam politeknik tak boleh keluar ke mana-mana. Jadi Syah ni dengan kawan-kawan dia ni memang terkenal dengan budak-budak yang agresif, yang cergas. Jadi bila satu malam tu dia orang kumpul ramai-ramai malam cuti kan malam Sabtu dia kata main gitar dah nyanyi dah karaoke dah ketum dah merokok dah sisha au oh, sisha pun dah Entah mana dia dapat sisha jadi dah buat macam-macam aktiviti masih lagi boring jam menunjukkan pukul 12:30 malam jadi Syah ni bagilah cadangan cadangan dekat kawan dia, apa kata malam ni kita pergi fly pergilah dekat uh, pekan yang berdekatan kat sana ada shisha yang lagi bagus ada kita boleh lepak-lepak tepi pantai dia kata. jadi banyak aktiviti boleh kita buat tapi kawan-kawan dia cakap susahlah nak keluar dari sini sebabnya dah melebihi pukul 12 tapi Syah cakap dia ada jalannya jadi malam tu diorang berenam pukul 12.45 macam tu diorang berendam ni pergilah cari menyusup-nyusup jalan tikus cari macam mana nak keluar daripada pagar politeknik dan akhirnya diorang dapat keluar tapi yang peliknya sewaktu nak melangkah keluar daripada pagar salah seorang daripada kawan Syah ni senyap tak jad, macam tak nak keluar tapi bila ditanya jomlah keluar ada ada pagar terbuka ni jomlah keluar dia kata member tu kata ia ya pun tidak ya uh, tak tak pun tak dia senyap aja kat situ tapi lepas beberapa minit tiba-tiba kawada yang kata tak nak tadi tu cepat-cepat keluar daripada pagar tu jadi dia orang pun pergilah pergilah lepak-lepak uh, -lepak, makan sisha uh, minum sisha bukan Uh, isap sisa isap sisa makan kat kedai mama borak-borak lepas tu malam tu lanjut pergi uh, pantai pantai berdekatan dekat Pahang tu ada pantai ni clue eh uh, jadi ada pantai lepak tepi pantai borak-borak lebih kurang pukul 2.30 pagi barulah dah tahu badan tu sakit-sakit barulah nak balik jadi dia pun baliklah berjalan kaki balik ke asrama tapi sepanjang diorang berhuha-huha kat luar ni salah seorang daripada kawan dia orang iaitu yang tak nak keluar pada awalnya tadi kan sepanjang malam perangannya pelik rasa macam kenapa Muhammad ni kata Syah dia macam ketakutan macam ke kejam kadang-kadang terpandang kiri kadang-kadang terpandang kanan macam ada benda yang dirisaukan. Jadi Syah ni kata lantaklah. Dia kata jadi diorang pun berjalanlah balik masuk asrama. Sampai dekat asrama, diorang ni nak duduklah dekat dalam bilik masing-masing. Satu bilik menempatkan dua student. Jadi bila nak balik bilik masing-masing tu, tiba-tiba Syah cakap, eh nantilah dulu, janganlah balik bilik masing-masing. Jomlah lepak bilik aku. Kita borak-borak lagi, minum-minum ketum. Dia kata. Jadi ramai-ramailah. Nama orang tu berkumpul kat bilik Syah. Okey, tapi Uh, lampu bilik tidak dinyalakan Sebab nak elakkan daripada pak agak tahu Yang orang ni masih lagi belum tidur Jadi lampu tu dimatikan Yang diorang buka pada waktu tu Mungkin lampu handset Supaya nampak agak terang juga Tapi ditambah pula pada waktu tu Bulan agak terang Jadi keadaan dalam bilik tu Boleh kata cerah jugalah Jadi diorang pun sambil-sambil merokok Minum air ketum, borak-borak, main gitar Tiba-tiba Si kawan yang tadi tu dalam keadaan yang pelik kan Daripada tadi tu dia tak nak keluar pada asrama Sampai dekat luar Muka dia macam ketakutan Tiba-tiba dia menangis peluk Syah Jadi Syah ni macam Dah kenapa? Dah kenapa? Kenapa kau menangis? Kenapa kau peluk aku? Dia tunjuk Jari dia tunjuk ke arah almari besi Pada waktu tu almari besi tu tiba-tiba bergegar ke, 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 ke. Ke, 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 ke macam tu banyak kali almari besi tu bergegar. Jadi masing-masing senyap tengok ke arah almari itu dan ada di kalangan kawan-kawan Shah angkat handset rakam apa yang berlaku. Tapi waktu dia rakam kawan itu menjerit, juga, tengok ni, tengok ni." Jadi masing-masing pergi tengok dekat uh, uh, apa yang kawan dia rakam tadi kan. Jadi masing-masing dapat tengok Memang almari tu bergerak Tapi macam ada dua tangan hitam yang gerakkan almari al tu Jadi yang masing-masing ni -masing semua dah ketakutan Cepat-cepat dia orang buka uh, lampu Jadi bila lampu menyala Almari tu dah tak bergerak lagi Jadi selepas almari tu tak bergerak lagi Syach tanya dengan budak yang tadi tu yang tiba-tiba peluk dia Sebenarnya kau ni siapa? Barulah budak tu buka cerita yang dia ni sebenarnya ada kelebihan nampak dok Awak cakap nampak donat. Awak nampak donat tu pula. Ni sebab kuih raya tak dapat tahun ni. Nampak makhluk alam sebelah. Jadi dia ni ada kelebihan untuk nampak makhluk alam sebelah dia kata. Jadi waktu dia orang semua nak pergi fly, nak melangkah pagar nampak sebelah pagar tu ada satu makhluk hitam besar dan makhluk hitam tu mengekori diorang sepanjang diorang keluar dan makhluk hitam tu ikut juga balik masuk dekat dalam asrama tu dan dia juga lah yang menggoyangkan almari jadi bila dengar cerita macam tu masing-masing cabut dekat bilik tu masing-masing balik ke bilik masing-masing dan syah dengan kawan dia yang tinggal dekat dalam bilik tu akhirnya tidur sambil menyalakan lampu. Cerita yang ketiga disampaikan oleh seorang lelaki berkenaan dengan isteri dia. Tapi ini cerita ni kita berbalik pada tahun 2008 berlaku dekat Kolej Yayasan Melaka. Ha, kenapa abang berani sebut nama Kolej Yayasan Melaka? Sebabnya ini adalah cerita yang keempat dan juga ini adalah tak ada kaitan pun dengan nama kolej tu tapi ceritanya berkearah lain. Okey, jadi yang lelaki yang sampai ceritakan abang ni dia ceritakan tentang uh, isteri dia yang dulu waktu tu makwa dia. Kita namakan dia sebagai Ina. Ina ni antara pelajar yang popular dekat Kolej uh, Yayasan Melaka tahun 2008. 2008 Antara pelajar yang cerdas dan juga berpenampilan. Ha, berprestasi, bagus punya budak. Dan dia berkapel dengan seorang lelaki. Ha, lelaki tu lah yang cerita kat Abang ha, melalui WhatsApp macam tu. Ha, voicemail WhatsApp. Jadi, dia kata, waktu tu dia tengah bercintan-cintan lah dengan Ina. Ina tengah bercintan lah dengan seorang lelaki ni. Jadi, ke mana-mana dia orang pergi sama-sama pergi kelas sama-sama naik bas sama-sama turun bas sama-sama kecuali ke tandas ah ha, ke tandas tidaklah sama-sama belum lagi dia kata ah <laughs> ha, sekarang dah jadi suami isteri dah diorang beranak pinak ramai dah jadi dia kata pada waktu tu ke mana-mana dia sama pergi sama kisah ni berlaku pada satu hari 2018 Ina dengan uh, boyfriend dia tengah tunggu bas Waktu tengah tunggu bas tu di sekitar bas station tu ada beberapa gumpalan gumpalan rambut seolah-olah gumpalan rambut nampak macam sampah tapi nampak macam gumpalan rambut adalah beberapa tempat di gumpalan rambut di kawasan tempat letak bas tu tempat tunggu bas tu jadi bila bas datang Ina bangun dan nak menuju ke arah bas begitu juga dengan si boyfriend tadi jadi sambil-sambil dia berjalan Ina terpijak salah satu daripada gumpalan rambut bila dia dah pijak selang dah pijak je benda Allah tu tiba-tiba dia rasa kaki dia sakit gila macam kena sengat dengan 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 labah lah ya, lah, labah lah dengan penyengat eh dengan lebah ha. banyak cakap lebah macam-macam <laughs> perkataan keluar Macam disengat lebah Dia kata sakit gila Waktu tu dia terus terduduk Lepas tu dia tak cakap dengan boyfriend dia Bang, bang tengok bang kaki saya ni Macam kena gigit dengan penyengat Dengan lebah lah, sakit yang lain macam Jadi si pakwa ni tadi Bila dengar makwa dia macam tu Cepat-cepat lah tengok Tak adalah pegang Tapi cepat-cepat lah tengok dekat kawasan tumit kaki tu Yang seperti Eh, bukan tumit kaki Dekat betis Ha, dia, dia tengok lah Tak adalah dia selak betis tu Tapi dia tengok-tengok Tak ada nampak macam ada lebah ke sekitar tu Dia kata awak rasa macam mana? Rasa macam dia punya bisa macam kena Sengat tapi macam digigit dengan gigi yang tajam Nah abang betul-betul sedap gigi yang tajam dia kata. Jadi dia kata, okeylah tak apalah kalau macam tu mari abang baca-bacakan. Yang si boyfriend ni tadi memang belajar silat dan sewaktu belajar silat dia belajar juga macam mana nak buat rukiah yang ringan-ringan. Jadi, dia bacalah beberapa surah dalam ayat Al-Quran... ...dan disembuhkanlah kepada betis si Ina, si Ina tadi tu. Tanpa memegang, eh. tak ada pegang. Tak ada dia pegang pegang betis tu. Dia sembuhkan aja Baca-baca ayat kursi, sembuhkan. Jadi, sakit tu dah mula berkurang. Dan diorang pun naik bas. Bila diorang naik bas, diorang... Uh, ...sebenarnya diorang nak balik pada waktu tu. Dan diorang pun balik ke rumah. Bila sampai dekat rumah, diorang pun bermesis-mesis lah. Macam mana keadaan kaki. Ina cakap kaki dia makin sakit, makin sakit. Tapi bila diselak, dekat betis, tak ada apa-apa pun. Tak ada nampak gigit apa benda lebam pun tak ada, dia kata. Cuma sakitnya lain macam. Tak apalah, dia kata. Kalau tak teruk sangat, besok pagi kita pergi ke klinik kolej. Kolej ada klinik kan, kita boleh uh, minta pandangan dengan doktor kat sana. Jadi besok paginya, dia orang pun pergi kelas sama-sama. Jadi bila turun daripada bas nak menuju ke kolej Yayasan Melaka tu, dia orang akan melintasi pagar utama dekat pagar utama tu ada seorang makcik uh, abang letak nama makcik je lah makcik Fatimah lah eh. makcik Fatimah ni bukan calang-calang makcik dia, dia, memang pandai kalau dalam perubatan-perubatan alam sebelah dia memang orangnya alim nanti kalau siapa-siapa yang tahu tentang makcik Fatimah ni komen-komen kat bawah abang tak kenal walaupun abang duduk Melaka dia makcik Fatimah ni memang terkenal boleh mengubat-ngubat orang jadi waktu si Ida dengan boyfriend ni melintas pagar makcik Fatimah tahan dia dia tanya, Ina, engkau ni ada bela-bela saka ke? Ina kata, tak ada makcik, tak ada bela saka. Tapi makcik nampak dekat belakang kau ni ada nenek tua. Waktu tu merebang Ina. Ina merebang, boyfriend dia pun rasa macam terpinga-pinga lah. Tak nampak pun ada orang tua. Dia kata, makcik boleh nampak, makcik Fatimah tu boleh nampak macam ada orang tua yang mengikut Ina dia ingat Ina ni berlesaka tapi bila cakap Ina ni tak berlesaka dia pun macam, hm, tak apalah jadi makcik Fatimah ajak Ina dengan boyfriend dia tu datang rumah dia petang nanti berubat, dia boleh ubatkan dia kata dia boleh tengok-tengokkan jadi sepanjang hari tu memang kaki Ina sakit je dan dia punya perasaan jadi seram sepanjang hari tu tak pergi kencing sebab ada nenek tua yang ikut kan dia kata jadi tak sedap lah pula kalau pergi bila air nenek tu tengok dia buang buang hadas rasa macam seram lah juga lah kan jadi dia pun satu hari Ina tak pergi kencing jadi petang tu Ina dengan uh, boyfriend dia pergi rumah makcik Fatimah makcik Fatimah pun ubatkan adalah dia baca ayat-ayat suci Al-Quran lepas tu makcik tu berinteraksi lah melalui alam sebelah rupanya dia kata Ina ada terpijak sesuatu kepunyaan orang alam sebelah dia kata tapi tak dinyatakan apa benda tu dia kata mungkin cucuk sanggul ke ataupun dia punya tepak sirih ke mungkin lah kan dalam alam sebelah tapi dekat alam kita nampak macam segumpal rambut macam tu je jadi mak makcik, Ina, makcik Fatimah cakap tak apa makcik akan ubatkan tapi makcik kagum pelik selalunya orang yang terpijak dengan benda-benda daripada alam sebelah ni kakinya akan membengkak silap-silap hari bulan jadi untut agaknya dia kata dia macam tu boleh jadi penyakit yang lebih serius tapi kenapa penyakit uh, kaki ina tak membengkak Waktu waktu tu boyfriend dia bagi tahulah sebenarnya mak cik saya ni pun pernah belajar macam mana nak rukyah tapi secara ringan-ringan kalau macam penonton abang yang bukan beragama Islam rukyah tu maksudnya uh, membaca ayat-ayat suci Quran tapi bukan semua ayat suci Quran dia ada sebahagian ayat suci Al-Quran yang mengandungi perkataan-perkataan untuk menyembuhkan ha, kalau dalam bahasa Arab perkataan syifa Alamak bunyi pula cicak Aa, Perkataan untuk menyembuhkan Jadi makcik Fatimah cakap Mujur si boyfriend Ina ni Tahu macam mana nak rukiah Kalau tidak bengkak tenguk kaki Ina Tapi selepas makcik tu buat ubatkan Akhirnya kaki Ina sembuh seperti sedia kala Dan sekarang ni Ina dah pun berkahwin dengan boyfriend dia tu Dan menjadi suami isteri Sampailah sekarang Terima kasih dah menonton video abang daripada mula sampai habis. Abang baru dapat berita kawan abang yang ada dekat hospital yang uh, pencipta sambal lara tu dah semakin pulih sekarang. Jadi abang akan tetap teruskan buat penjualan sambal lara untuk bagi motivasi pada kawan abang. Semangat! Uh, jangan sakit-sakit. Semangat! Uh, sambal yang uh, tuan chef cerita, cipta mendapat sambutan insyaallah dan kan uh, bagi semangat pada kawan abang Mungkin sambal tu boleh digunakan untuk jadi bahan utama buat masak daging, buat masak ayam masak merah, udang masak sambal, uh, mie goreng uh, boleh ataupun makan macam tu aja. Terima kasih dah menonton video abang daripada mula sampai habis. Abang harap cerita kali ini memberi iktibar dan pengajaran untuk kita semua. Hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang. Assalamualaikum kum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat hari raya